Ya. Saya dimaklumkan bahwa saya telah kehilangan sokongan majoriti di dalam Dewan Bangunan kita. Kesengsaraan rakyat dari bebanan ini bertambah parah apabila skandal tersebut melibatkan penyelewengan wang rakyat begitu banyak. Dari waktu pelantikan saya sebagai Menteri Besar Kedah, saya telah melaksanakan tanggungjawab dengan penuh amanah dan integriti. Tidak sekali-kali saya mencemar kedaulatan Kesultanan Kedah dan maruah rakyat jelata dengan apa-apa tindakan yang tidak mencerminkan ciri-ciri yang sepatutnya ada pada seorang pemimpin. Saya menganggap peluang untuk berkhidmat untuk rakyat Kedah di bawah naungan Kebahaduri Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Kedah sebagai satu penghormatan yang amat tinggi. Saya menjunjung setinggi-tinggi kasih atas peluang, tunjuk ajar, nasihat serta sokongan yang telah Yang Tamak Mulia Tunku Pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah dan Yang Tamak Mulia Ahli-Ahli Jemaah Pemangku Sultan Kedah berikan kepada saya, Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan dan seluruh pentadbiran kerajaan negeri selama ini. Menjamin kesejahteraan rakyat Kedah adalah keutamaan saya. Bagi mengelak daripada kemelut politik ini berpanjangan sehingga menjejas pentadbiran negeri dan merugikan rakyat, maka saya mengambil pendirian untuk melepaskan jawatan sebagai Menteri Besar Kedah Darul Aman berkuat kuasa serta-merta. Saya melepaskan ikrar taat setia yang tidak berbelah bahagi kepada Kebahaduri Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Kedah, Yang Tamak Mulia Tunku Temenggung Kedah Pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah dan Yang Tamak Mulia Ahli-Ahli Jemaah Pemangku Sultan Kedah. Ikrar khidmat bakti berterusan juga saya lepaskan kepada seluruh rakyat negeri Kedah Darul Aman. Saya doakan semoga Allah SWT sentiasa memberi petunjuk dan hidayahnya, melindungi Kedah dari segala musibah, memberkati segala usaha baik, melimpahi rahmat ke atas setiap insan dan memakbulkan segala doa dan harapan demi keamanan dan kemakmuran negeri Kedah yang saya cintai ini. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada seluruh pentadbiran kerajaan negeri Kedah, termasuklah dan khususnya ahli-ahli KCS Kedah Civil Service yang telah berkhidmat begitu cemerlang sekali sewaktu saya mentadbir kerajaan ini. Jutaan terima kasih juga kepada semua ahli-ahli Exco di bawah saya, khususnya yang dua pada di kiri dan kanan saya ini, Yang Muhammad Datuk Seraya Yaakob dan Yang Muhammad Datuk Abdul Muhammad.